Lari-lari atas pelangi, boleh ke tak? Belakang kita orang ke? Dah kat belakang ni je. Do you remember whispering on Friday night? We were drinking whiskey at your father's house. Took me by the hand and then we kissed for hours. Those are the good days. Those were the good days. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Red TV dan tekan loceng untuk notifikasi video terkini kami. Sekarang kita berada dekat Pekan, apa nama pekan? Okey, sekarang kita berada di Pekan Sungai Lembing. Ini tempat ni kita kena datang awal pagi kalau kita betul-betul nak catch masa sunrise dan kemudian nak dapatkan rainbow yang pukul 9 paling cantik sekali. Kita kena datang sini di depan ni Cake Association ni, depan dia ada food court. Ni food court dia. Dekat dalam food court ni kita boleh dapatkan permit setiap kemasukan kenderaan-kenderaan yang masuk ke dalam tu kena ada permit. Isi borang kat sini. Dia tahulah berapa ramai yang masuk. Lepas tu nanti kita nak lah masuk 100 keluar 150. Ada masalah tu. Okay, jadi ini tempat mereka apply permit dan kemudian mereka akan dibawa naik 4-wheel drive. 4-wheel drive daripada sinilah. Jadi kalau yang datang naik van ke, naik kereta ke, jangan risau kerana mereka ada sediakan. Memang kat sini ada standby service 4-wheel drive. Dia akan bawa kita. Jom kita pergi sekarang ni. Tadi kita jumpa person in charge yang akan bawa kita ke Sungai Lembing Waterfall ni. Dia kata jangan risau, ada tempat makan halal kat sana. Okey. Kat sana tu tempat makan kalau korang nak sarapan lah. Yang lebih kepada restoran Cina. Saya bawa satu beg galas, satu posh bag dan juga drone. Dan juga saya bawa GoPro satu. So kita nak light travel dan dia punya trail juga agak mencabar. Jadi kalau kita nak bawa kamera yang sebesar ni agak dikhawatiri dimasuki air jugalah. Tapi apa pun kita ada bawa seorang lagi cameraman daripada Saifulang Academy punya student. Dia akan jadi sebagai main kamera lah. 3 sungai kena cross. Okey. 2 tu kecil, 1 tu luar sikit lah sungai. Cantik. Ini memang best. Nampak kat atas tu mencabar laluan dia. Okay, kita lihat dia lepas tak lepas kita. Okay, sekarang saya dah sampai dekat tempat sunrise. Tadi kita masa naik kereta kita daripada bawah tadi tu nak naik atas ni, kita tak rasa macam cantik sangat ke. Tapi bila kita naik daripada atas ramp ni saja, tiba-tiba kita nampak macam wow, ada dunia lain lah. Naik saja tu, wow, kita boleh nampak. Inilah view daripada sini. Jom. Okay, dari sini tadi lah. Dari sini, daripada tadi sini naik sini tak nampak lagi apa-apa. Tapi bila saya drive je sampai kat sini, saya dalam mulut saya dah wow, cantiknya. Dan barulah nampak kat sini pemandangan dia. Gila lah kalau orang Pahang cakap cantik gila ataupun itulah. Wow, tengok. Nampak tu ada sunrise, matahari tengah nak naik sekarang ini. Dan kita nampak awan kabut-kabut berbalam-balam dekat bawah tu. Very nice view. Jarang-jarang kita boleh jumpa lagi benda-benda macam ni dekat KL. Tengok tu matahari dah naik. Tiba-tiba you all tengok tengok muka saya tiba-tiba gemilang, terbilang kan, cemerlang kan muka saya tu. Tiba-tiba nampak tak? Nampak tak perbezaan ni? Matahari tu seperti melompat keluar daripada belakang bukit. Dan ini yang kita boleh nampak semasa dalam perjalanan nak ke waterfall rainbow ni. Rainbow waterfall. Waterfall rainbow pun boleh juga.
sekarang muka saya mungkin semakin cemerlang. Semakin daripada tadi nampak macam under shadow sikit. Sekarang ni dah wow. Tengok awan dekat bawah. Alhamdulillah saya dah selesai dari fly drone. So sekarang ascend pula fly. Jadi memang pemandangan dekat sini memang spektakular. Sebab apa, tengok ni muka saya ada apa? Ada cahaya matahari, nampak tak? Betapa jambunya muka ketika ini bila kita dapat sinaran sunrise sambil kita disulami dengan pemandangan yang siap ada fog ni. Sebab apa yang menariknya, bila semalam hujan lebat, jadi hari ni memang dapat clear sky pagi-pagi ni, dan sambil sunrise kita dapat lihat bagaimana pemandangan yang sangat indah macam dalam video saya ni. Apa nama burger? Apa nama burger? Saiful Nang. Saiful Nang. Tak kenal. Macam pernah tengok Saya sendiri rasa macam wow, awesome gila ni. Tak rasa macam ini Malaysia ke? Memang babe, Malaysia ada tempat-tempat yang cantik macam ni. Tapi ini tempat ini di dalam hutan simpan kekal yang dilindungi oleh Jabatan Perhutanan Negeri Pahang. Kalau nak tahu garang ke tak garang diorang ni, korang cubalah petik ke, ataupun rosakkan ke, ataupun datang sini pergi bom ikan ke, atau mancing ke, korang baru tahu diorang garang ke tak. Tapi kerana mereka pelihara tempat ni lah, tempat ni masih lagi cantik lagi macam yang ada sekarang ni. Okey, ni sungai yang pertama. Okey, kita rasakan kemeriahan. Bergegar otak, bergegar semua tu kerana kita masuk ke kawasan yang tidak mempunyai jalan raya, jalan tar tau. Memang dia punya jalan memang jalan bukan setakat jalan gravel tau. Gravel tu ke lagi pakai crusheran. Yang ini dia punya jalan dia pakai batu sungai. Jadi korang kena datang sini ke Sungai Lembing ataupun orang kata air terjun Pelangi, sebab memang dia punya trail dia tu yang membuatkan korang teruja. Dan tapi tak ada datang sendiri. Kalau you all naik Myvi ke Viva ke Toyota Vios, tak boleh, jangan tak lepas. Dan memang kena buat tepi lah. kena pakai 4-wheel drive. Tadi kita dah ada lebih kurang 4 tempat yang kita identify yang memang kita kena tukar mode ke 4-wheel drive low, untuk lepaskan diri kita daripada tempat yang licin dan juga tempat yang mencabar. Kita tengah check permit sekarang ni nak masuk. Jadi jangan cuba-cuba nak masuk secara haram. 8 km lagi ke dalam. Assalamualaikum. Wow, sebenarnya awesome feeling dia. And this is totally feel like safari. And everything has been kept to the original state, dan kita boleh enjoy originality of the rainforest. Ini sungai yang seterusnya. Tadi kecil je lah sungai ni, tapi sungai juga. 8 km saja, tapi 8 km daripada tadi. Jadi total perjalanan lebih kurang dalam 11 km di off-road trail, tetapi terasa macam macam nak balik KL, dia punya jauh.
Okay, kita dah sampai dekat last checkpoint yang kita boleh berhenti dengan kereta. Memang teruja. Sampai tadi dah macam naik kuda lah. Kalah naik kuda rasanya. Saya rasa macam saya punya rusuk-rusuk semua dah beralih dah. Kat sini. Rusuk saya dah ada kat sini dah. Dia punya rasa dia memang awesome sangat lah. Lagi-lagi yang part yang merentas sungai. Yes, kita ada 3 anak sungai tadi kita lalu. Ada yang first yang besar, lepas tu yang 2 tu anak sungai. Yang tadi yang first tu dia macam mak sungai. Okey, sekarang ni kita nak masuk dalam sekarang ni. Jom. Jom. Ni toilet yang terakhir. Kerana apa? Dekat kawasan hutan simpan kekal ni, memang satu kita nak perut. Okey, memerut of course lah. Benda organik tapi menyusahkan orang. Nanti orang kena tunggu. Tapi kalau nak memerut dulu kat sini, dan kemudian kita akan naik satu jambatan yang jambatan yang not so jambatan gantung lagi, tetapi dah jambatan tu dah untuk ke seberang, dan terus trekking 1 jam lagi. Jom tak sabar. Nampak dekat tandas ni banyak gila dia punya lebah tu. Saya tak pasti boleh kena sangat ke tak. Saya kucing-kucing kan kena sangat dengan lebah ni. Sia je tu. Nampak tu. Banyaknya. Sebelum kita masuk ke hutan simpan kekal, kita kena tahu apakah do's and don'ts berada di hutan simpan kekal. Satunya, lindungi diri anda daripada gigitan nyamuk, tiruk. Gunakan penghalau nyamuk seperti repellent. Pakai baju kebaya lengan panjang. Kebaya. Sana saya boleh dapat kebaya. Pakai baju lengan panjang dan seluar panjang. Dan elakkan dari menjalankan aktiviti atau bermalam di dalam hutan. Luar hutan boleh. Dan segera dapatkan rawatan doktor sekiranya anda digigit. Okey. Dan ini ialah, okey, jom kita masuk dalam. 200 kilo. Ini dia jambatan untuk merentas. Ni sungai apa ni bang? Apa nama sungai ni? Sungai Kuantan. Sungai Kuantan. Okey, kita akan merentas Sungai Kuantan sekarang ni. Agak keruh sikit pasal semalam hujan lebat. Kalau ikutkan dia jernih macam tu. Dekat sebelah depan tu jernih sangat. Sangat-sangat jernih. Tengok dalam perjalanan pun dah nampak dah air terjun cantik. Bukan air terjun dah, dia punya anak-anak sungai dia cantik, jernih-jernih. Terjaga lagi. Masih lagi in the original conditions. Paksa menelusuri laluan-laluan batu yang sangat licin, jadi kena hati-hati. Korang kena pakai kelengkapan trekking yang kalau boleh sesuai lah untuk elakkan kecederaan. Masa ni lah bila kita dapat tengok pemandangan yang macam ni lagi kan, kita kena berterima kasih lah dengan orang-orang yang ranger-ranger perhutanan yang selalunya orang-orang yang suka nak merosakkan tempat macam ni lah. Dia orang kejar, dia orang belum tembak je lagi lah. Dia orang kejar tau, dia orang kejar, dia orang tangkap, dia orang denda ke apa semua tu. Jadi kita dapat lagi, anak kita, cucu kita masih lagi dapat melihat kecantikan ini di depan mata. Kalau tak, benda ni akan kekal dalam museum untuk tatapan anak cucu kita. 600 meter lagi. Laluan ni memang mencabar. Nampak? Korang kena hati-hati. Sama ada korang nak langgar air sungai macam saya. 200 meter lagi. 200 meter lagi. Saya macam dah tak sabar nak mandi sebenarnya ni. Sabar. Licin. Ni kalau tergolek ni, bye-bye, Malaysia. Wassalamu. Wow. Jadi kalau korang datang sini untuk tak nak basah, boleh pulang ke KL. Boleh balik rumah balik. Jadi tengok, terendah je. Basah pun basah lah, janji aku sampai dekat air terjun Pelangi ni. Wow. Nice. Kalau awak boleh tengok apa yang berada di depan mata saya, awak juga akan cakap wow juga.
View sebegini yang biasanya saya nampak dekat New Zealand, di Switzerland, hari ni saya nampak dekat Malaysia. Tak payah pakai baju sejuk. Ya Allah, subhanallah, cantiknya. Basah habis. Okey, perasaan saya bila sampai di sini, kita lihat dekat belakang saya belanja. Kalau diukur menerusi jarak penerbangan drone saya tadi, ketinggian tebing ini lebih kurang 200 meter. Dan rainbow hanya boleh anda lihat pada waktu pagi saja. Kalau waktu petang matahari dah sebelah sana dah tak ada jumpa dah rainbownya. Wah, mesti korang tak percaya kan? Tengok betapa kecilnya orang. Apa dekat depan tu ada pelangi. Yeah. Allahu Akbar, cantiknya. Subhanallah. Berjaya sampai ke kaki Rainbow Waterfall. Okey, kita sekarang nak menyentuh pelangi. Dah sampai dah. Kalau kartun dulu, zaman-zaman dulu yang naik kuda, naik atas pelangi, kita nak try. Lari-lari atas pelangi, boleh ke tak? Belakang kita orang ke? Dah kat belakang ni je. Rugi kalau baru tak datang. Kita nak tunjuk pelangi. Bengkok tak? Yeay, tak bengkok pun. Boleh lagi. Mitos. Jom, kita pergi menyentuh pelangi sekarang. Tu dia. Sebenarnya kau pergilah kat mana-mana pun kau tengah sampai punya. Sebab dia adalah biasan. Oh, memang makin lama makin basah. Dah basah dah kat ni. Kat sini dah macam kena hujan. Baik-baik, licin. Batu licin. Oh, nampak? Okay, yang saya basah lencur ni pasal serpil-serpil ni macam hujan ni. Jangan dia nak terjun ke dalam tu. $200 lebih meter, maknanya separuh daripada ketinggian KLCC tu ada dekat sini. Tebing dia tinggi ni. Kalau jatuh daripada atas tu, kalau jatuh Cik boleh telefon, Assalamualaikum yang abang tak dapat balik malam ini. Apalah punya skrip sama je macam dekat aling-aling Bali tu. Tinggi sangat. Maknanya kalau jatuh kita siap boleh telefon, cakap abang tengah terjun. Okey, don't wait. Jom kita Maggi. Okay, sekarang ni kita tengah nak masak Maggi. Yang ni yang masakan yang agak sukar juga di tengah-tengah hutan. Ni kalau dekat ni bawah ni memang tak ingin ni makan. Ada lilin, karsinogenik lah, ada MSG, whatever semua tu lalang tak makan lah. Tidak bagus untuk kesihatan. Tapi dekat hutan ni excuse lah kan. Ingat senang ke nak cari kari dekat dalam hutan dia. Nampak tu, air terjun tu cantik kan. Lepas tu kita masak Maggi. Wow, setelah kelaparan mandi-manda kat sini kan, 1 jam je mandi rasanya.
rasanya banyak juga kalori yang terbakar. Kita tambah sikit, top up sikit. Kita ada masalah banyak sangat kalori terbakar hari ni, jadi kita terpaksa top up sikit kalori. Okey, Maggi pun dah siap. So tunggu apa lagi? Kita nak menikmati Maggi panas-panas ni sambil melihat keindahan ciptaan Allah, iaitu air terjun pelangi Sungai Lembing. Jadi kepada korang yang masih belum datang lagi ke tempat ini, memang kita orang recommendkan sangat korang kena datang sendiri untuk lihat apa yang kami tunjukkan di dalam video ini, bahawa air terjun ini memang sangat-sangat berbaloi kalau korang datang. Memang sangat cantik yang korang akan tak sangka bahawa ianya ada di Malaysia. Jadi jangan lupa untuk subscribe channel kami dan ikuti vlog-vlog kami yang akan datang yang lebih menarik lagi. Sebab apa, kita akan berikan kepada anda konten-konten yang semestinya rare dan terbaik. Assalamualaikum.